Seorang nelayan mengaku tidak bersalah di Mahkamah Majistret Kuala Pilah atas empat pertuduhan mengemukakan dokumen palsu. Mengikut pertuduhan, tertuduh Muhammad Abu Zarah Azuddin, 34 tahun, telah menggunakan satu dokumen palsu sebagai tulen, iaitu Borang E Peraturan 7-1 Akta Harta Pusaka Kecil Kurungan Pembahagian 1995 Daerah Melaka Tengah Melaka bertarikh 21 Oktober 2019. Perbuatan itu dilakukan di bahagian pendaftaran dan perlesenan kenderaan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Cawangan Jempol Bandar Seri Jempol pada 13 Ogos 2020. Kira-kira pukul 2.24 petang. Tertuduh turut berdepan dua lagi kesalahan sama yang dilakukan di bahagian pendaftaran dan pelesenan kenderaan JPJ Cawangan Kuala Pilah pada 11 September 2020. Kesalahan itu mengikut Seksyen 471 Kanun Kesiksaan yang boleh dihukum mengikut Seksyen 467 Kanun Kesiksaan yang sama sabit kesalahan boleh dikenakan hukuman penjara maksimum 20 tahun dan denda.